Assalamualaikum, nama aku Ashraf. Aku ada kedai buku yang bernama Lama Insaf. Aku ada kedai buku lah. So, kami ada kedai buku di Perak. So, ini kisah kami. Pembayaran bagi tempoh pembelian untuk sehari. So, di sini kami selesaikan cek. Okay, bye-bye. Okay, Fiza, apa cadangan awak kalau kita beli majalah Anna Muslim dengan solusi? Oh, saya rasa okey je. So, bos nak berapa naskah? Saya rasa dalam 150 bagi setiap majalah. Encik? Kami berminat untuk membeli majalah Anna Muslim dengan solusi sebanyak 150 naskah setiap satu. Baiklah. Disebabkan pihak tuan dalam kuantiti yang banyak, jadi saya akan mengeluarkan satu invoice kepada pihak tuan. Limited untuk saya invoice sini. Okay. Di sini. Sekejap. Terima kasih kerana berusaha dengan syarikat kami. Hello, Nadia. Okay, Ini saya berhantar semalam tu sudah di-approve kan. So kalau boleh buku hari tu, buku tu boleh dapatkan sekarang dekat saya ada di bawah. So saya nak hantar buku tu ke tempat betul-betul tu. Kalau boleh saya ada sediakan orang-orang kita untuk hantar buku ke bawah. Baiklah. Buku apa yang menarik untuk kedai kita? Rasa novel ni menarik. Mungkin yang ni yang pertama. Banyak ke buku kita perlu beli? Kita perlu beli dua jenis saja. Jadi mungkin yang kedua kita ambil yang ni. Apa pandangnya? Kedai kak ada tak buku stok tambahan untuk kedai buku ni? Untuk berapa ya? Kami perlukan buku ni untuk 100 unit. Ini pula untuk 80 unit. Okey, sekejap. Ada. Jumlah kita ke kaunter. Okey, disebabkan encik membeli dalam kuantiti yang banyak, saya akan keluarkan satu invoice ya. Encik boleh tutup tangan. Ini adalah satu invoice menjadi bukti pembelian cik daripada pihak kami. Terima kasih. Okay, terima kasih, datang lagi. Akan nanti. Pada 2 Julai 2015, akaun PayPal New Account Trust akan didebitkan sebanyak RM1,440 dan cash in bank akan dikreditkan berjumlah RM1,440. Pada 2 Julai 2015, akaun receivable Koperasi Mat Tafiz Al-Islamiyah didebitkan berjumlah RM1,320 manakala jualan akan dikreditkan sebanyak RM1,320. Pada 4 Jun 2015, withdrawal bernilai RM450 didebitkan manakala inventory dikreditkan bernilai RM450. Macam 2015, inventory didebitkan berjumlah RM2,176 manakala akaun payable dikreditkan berjumlah RM2,176. Saya daripada
Koperasi Mahat Tahfiz Al-Islamiyah. Nah, di sini saya ingin menyatakan pada tempoh hari saya telah membeli buku yang berjudul Dewan Siswa, di mana buku tersebut terdapat 60 kuantiti kerosakan. Jadi saya akan membuat satu nota kredit kepada syarikat Encik pada hari ini. Boleh saya berjumpa dengan manager Puan untuk membuat pembayaran bagi pembelian majalah? Baik, saya tunggu sebentar di ruang menunggu ya, Encik. Ya, siapa tadi? Silakan, Encik. Ya, Encik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yes, saya nak buat pembayaran lah. Oh, okey. Pagi. Assalamualaikum. Sihat? Alhamdulillah. Sila duduk. Dari mana nanti? Saya daripada syarikat insurans Bab Sedar. Okey. Oh, ya. Yeah. Payment hari tu. Ya. Yeah. Official receipt daripada syarikat kami sebagai bukti pembelian yang Encik telah setuju. Okey. Ataupun sudah membayar kami insurans. Okey, boleh. Pada 9 Jun 2015, sales didebitkan sebanyak 96 dan bagi kredit, account receivable Korporasi Mahat Tahfiz dikreditkan juga sebanyak 96. Okay, pada 12 Jun 2015, cash in bank didebitkan sebanyak 1,100 dan sebab bagi saya diskaun adalah 124 dan account receivable bagi Koperasi Mahat Tahfiz Al-Islamiyah sebanyak 1,224. Okay, pada 14 Jun 2015, insurans expense didebitkan sebanyak 2,000 dan cash in bank dikreditkan sebanyak 2,000. Pada 20 Jun 2015, cash in hand sebanyak RM320 dan sale sebanyak RM320 dikreditkan. Ya, ini memo daripada saya. Saya telah ambil duit sebanyak RM60, so saya mohon Cik Sadia rekod. Saya untuk membuat pembayaran atas pembelian pada pukul hari di sini kami sertakan cek sebanyak RM50. Hello, I'm from Pustaka Rashdat and I want to place order for two books, which is Tuntukan Playboy Itu and Penampak Lawan. Later, I will send my workers to pick up the invoice. Thanks. 24 Jun 2015, withdraw didebitkan berjumlah RM60, manakala cash in hand dikreditkan berjumlah RM60. Pada 6 Jun 2015, akaun PL Bermakna Public Asia Sinan Berhad didebitkan berjumlah RM1,000, manakala cash in bank dikreditkan berjumlah RM1,000. Pada 7 Jun 2015, akaun receivable Pustaka Rashdat didebitkan berjumlah RM567, manakala sales dikreditkan berjumlah RM567.
gaji awak pasal poin ni bernilai RM400 cash. So saya perlu tanda tangan dari dari pihak awak sini dan sini. Ini bil saya. Dan oh, Encik nak bayar bil air? Ya. Oh, pada bulan ini? Bilnya sebanyak RM25. Ya. Sekejap, Encik. Ini merupakan visit sebagai bukti Encik telah membayar bil pada bulan ini. Saya. Assalamualaikum dan selamat pagi. Nama saya Ashraf, selaku manager Tambak Islam Bookstore. So, berarti saya adalah accountant dari Tambak Islam. So, ini adalah audit kedua. Ingin saya minta kepada untuk mengauditkan pada bulan Jun 2015. So, ini adalah budget saya pada bulan Jun. So, saya akan teruskan kepada peserta yang pertama. Okay, assalamualaikum dan selamat pagi. Nama saya Muhammad Aiman. Okay, saya merupakan ketua accountant bagi syarikat Tambak Islam Bookstore. Hari ini saya akan membentangkan imbangan durga pada akhir bulan Jun 2015. Okay. Old man on his way back home, late from work today. Far out on a dirt road and couldn't find his way. With tears in his eyes, he knew there was no one inside, and tried to tell himself that it'll be alright. Okay, sekian itu saja daripada saya. Sebenarnya saya akan pembantu saya akan jelaskan untuk topik seterusnya. Assalamualaikum, saya Sajang Malik selaku penerima accounting di syarikat Tambak Islam Bookstore. So pada pagi ini saya akan membentangkan penyata pendapatan pada bulan Jun 2015. You have to stand up before you fall down. You need to get lost before you get found. Sekarang kita beralih pula kepada penyata equity pemilik. Modal asal untuk Jun 2015 adalah berjumlah young girl with a broken heart walking home. Sekian, terima kasih. Okay, terima kasih kepada ekonomi saya. Saya ingin memberi sedikit ulasan mengenai soalan yang dilontarkan oleh Encik sebelah tadi. So insyaAllah, Tambak Islam Bookstore akan mencadang untuk mengurangkan perbelanjaan akan datang. Dan kami sebagai pihak Tambak Islam Bookstore akan meningkatkan jualan pada bulan seterusnya. What can be wrong? Mana queen I should fuck her in the best.